Lo tau nggak, Indonesia itu hampir aja jadi lokasi syuting film terbaru Marvel, tapi dibatalin. So Merdeka Setelah beberapa screening digelar di berbagai kota di Amerika Serikat dan bahkan di Indonesia, Reaksi awal Atalu Kan bahawa dia sudah berada di Malaysia Selama dua hari I didn't need help, I just, I needed assistance It's a different thing Entrapment okay. Fair Game Indosin Last Caution Halo, oh, hai semuanya Apa kabar teman-teman? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini Sari doakan dimanapun kalian berada Tetap diberikan kesehatan ya Tetap semangat dan dipermudahkan Segala urusan kalian ya Amin Oke okay, nah baru-baru ini ada satu film Thunderbolt. Kalian tahu tak itu? Nah, ini viral ya apalagi di Malaysia dan juga sampai juga ke beberapa Asia ini ya. Disebabkan penggambaran pengambilan movie ini ya tepatnya di Malaysia di Kuala Lumpur. Nah, bukan kali pertama ya Malaysia ini dijadikan tempat penggambaran uh, untuk film-film antara bangsa. Nanti kita lihat ya banyak lagi sebenarnya. Tapi ini baru saja film Thunderbolt. Nah, tapi yang masalahnya di sini karena pengambilan gambarnya itu di Malaysia, yang saya lihat trailernya itu sangat-sangat wow ya ya mantap ya untuk ditonton. Lagi ya penggambarannya di Malaysia, PNB 118. Wow, oke. Okay. Nah, tapi di sini ada polemik pula. Uh, banyak ya influencer dan orang-orang Indonesia itu uh, mengatakan seharusnya uh, tempat pengambilan gambar Thunderbolt ini itu di Indonesia, di Jakarta. Kenapa pula di Malaysia, di Kuala Lumpur? Uh, Nah biasa lah ya kan tak terima. Uh, padahal ya sudah terjadi mereka pilih Malaysia. mau apa lagi mau dikata mesti mereka ada sebab-sebab tertentu mereka mengapa kita dengarkan ya tanggapan daripada influencer Indonesia dan juga Malaysia. banyak lah ya film-film sebenarnya itu hari sebabkan saya pun suka movie Hong Kong kan dan uh, saya ada satu tertengok film itu uh, Jackie Chan tahu tak? Uh, Jackie Chan sama uh, datuk Michel Yoh itu di KL dekat Dataran Merdeka itu pun pernah dan masih banyak lainnya. Oke teman-teman kita dengarkan dulu ya beberapa ulasan ini cum. Lo tahu nggak Indonesia itu hampir aja jadi lokasi syuting film, film terbaru itu. Marvel tapi dibatalin. Ini, film Thunderbolts MCU itu seharusnya syuting di Indonesia, kata sutradaranya. Tapi tiba-tiba dibindahin karena Kevin Feige pengen film Thunderbolts ini kelihatan se mungkin. Eh, seorang pengulas film pen mendakwa bahwa film Thunderbolts sepatutnya menjalankan penggambaran di Indonesia. Hampir ya, katanya. Hmm, ada saja alasan ya. <laughs> Oke, okay, okay, ini ya. ya. Merdeka 118. Wow. Betul betul dekat. Building ini ke? Wow, keren ya. Oke, okay. harus ditonton ini ya. Wuss, nampak ya LCC lagi sekali. Wow. Pecah nih, pecah. So much fun. Makin terkenal lah Malaysia gara ini. Oh tua ya Thunderbolts jadi film MCU yang punya rating debut tertinggi kedua sepanjang sejarah MCU. Siapa wow. ya kira-kira yang pertama? Mari kita bahas. Kita ini udah gitu. dikasih film multiverse multiversan dari kemarin. Adanya Thunderbolts yeah. ini angin segar lah karena sepanjang filmnya nggak ada kaitannya sama itu kecuali di ah sudahlah gue nggak mau spoiler. Apalagi para membernya ini nggak terlalu kuat juga kan. Paling kuat itu ya Baki. Itu juga bukan tandingannya Sentry tetap. Gue udah nonton filmnya dan bakal posting reviewnya. Tapi di sini gue nggak mau bahas itu tapi pengen bahas rating filmnya ini dulu menurut THR film ini punya target 63 sampai 77 juta dolar di minggu pertamanya dari pendapatan domestik kita ambil perbandingan dari Brave New World ya dia itu dapat 88,5 juta dolar di minggu pertamanya per hari ini ratingnya Thunderbolts itu turun dari 95% ke 88% dari website yang sama Black Panther ada di posisi satu sebagai film MCU dengan rating debut tertinggi di angka 90 lo tahu nggak Indonesia itu hampir aja jadi lokasi syuting film terbaru Marvel tapi hmm, iya, iya. dibatalkan i sí. Tahu lah ya ini film apa Tapi sebelum gue bahas lebih lanjut tentang ini Gue habis lihat reaction orang-orang yang udah nonton duluan film Thunderbolts di Indonesia Dan gue juga udah baca review orang-orang yang udah nonton duluan film ini Ternyata filmnya katanya bagus banget Makin penasaran nih gak sabar gue besok nonton film ini di bioskop Ngelanjutin yang tadi ya Jadi gini, film Thunderbolts MCU itu seharusnya syuting di Indonesia Kata sutradaranya oh, Tapi tiba-tiba nah, dipindahin ke Menara 118 Menara kedua tertinggi di dunia Yang mana itu ada di Malaysia Kuala Lumpur Kenapa kira-kira. Ternyata karena Kevin Feige pengen film Thunderbolts ini kelihatan serealistis mungkin. Makanya mereka mencari lokasi yang epic buat adegan gilanya Thunderbolts. Nah Thunderbolts sendiri ceritanya tentang sekelompok pahlawan gagal kayak Winter Soldier, Yelena Red Guardian, Ghost, Taskmaster dan John Walker. Mereka ini digumpulin untuk ngeberesin proyek eksperimen manusia super yang katanya kekuatannya bisa ngalahin Avengers Oke, nah banyak ya influencer yang mengatakan itu hampir saja, hampir saja. Tapi Tak ada ya, uh, katanya akan di Indonesia, tapi ternyata memilih Malaysia gitu ya. Padahal, nah, Bil Marvel, Bill, Marvel, Bill, kan bila masa aku cakap macam tu, katanya <laughs> oke. Okay, nah, itulah banyak lah ya kan? <laughs> oh, ini wow, oh, gini ya cara pembuatannya. Wow Proper betul ya Yalah Ya kan Marvel mah Sekelas tu banyak melibatkan orang-orang uh, Malaysia juga ya. Ini bukan movie yang biasa-biasa. Uh... Malaysia dah mendunia guys. Officially Malaysia dah masuk dalam MCU dan ada seorang superhero ni dia dilahirkan dekat Malaysia tau dalam MCU ni ha, korang nak tahu siapa korang kena tengok Thunder Boots ni ok aku dah tengok filem Thunder Boots semalam ni dan serius boom boom gila guys ni merupakan filem Marvel yang terbaik selepas aku tengok Endgame boleh dikatakan oh, sama Endgame level lah dengan GOTG 3 tu dan serius aku puas hati gila filem ni pada awal sampai habis tapi adakah filem ni berbaloi untuk korang tonton dekat wayang dan dekat IMAX of course berbaloi ok, filem Thunderbolts ni berisik tentang macam mana semua penjahat-penjahat dalam filem-filem Marvel sebelum ni macam Yelena Red Guardian Ghost Bucky John Walker dorang semua ni bergabung dalam satu tim tau dipanggil Thunderbolts ni ha, dan, dan dorang ni bekerja di bawah Valentina Allegra de Fontaine dia ni macam Nick Fury jugalah yang kumpulkan semua anti-anti hero ni untuk jadi satu tim oh itu dia. dan dorang semua ni diarahkan untuk buat satu misi terakhir untuk dorang bebas daripada kesalahan-kesalahan lampau dorang ni kat Itulah dia orang jumpa dengan seorang lelaki iaitu Bob. Nah, ha, semua orang aku rasa dah tahu Bob tu sentri. Ha. So, apa yang berlaku lepas pada tu memang boom guys. Okey, apa yang aku base dalam filem Thunder Bob ni? First kali, aku suka betul dekat karakter sentri ni, si Bob ni macam mana dia jadi watak sentri tu, dia bawa watak tu dan bila dia tukar jadi sentri tu, woo, vibe dia macam kau orang tengok Superman tau, macam mula-mula dia dapat power tu. Oh, gila serious power guys. Thunderbolts, katanya, jadi salah satu film terbaiknya Marvel. Cuy, film ini disebut-sebut akan jadi titik balik Marvel Studios dalam beberapa tahun terakhir. Antusiasme orang-orang terhadap Thunderbolts benar-benar gila, cuy, terutama setelah beberapa screening digelar di berbagai kota di Amerika Serikat dan bahkan di Indonesia. Reaksi awal yang Indonesia. muncul pun penuh pujian, bahkan disebut sebagai salah satu proyek paling segar dari Marvel sejak lama. Film ini juga mendapat banyak ulasan positif dari kritikus film di media sosial, cuy. Mereka menyebut film ini sebagai salah satu film terbaik Marvel selama bertahun-tahun. Katanya, Thunderbolts ini punya plot yang padat, kejutan yang besar, akting yang luar biasa, dan ending yang bikin penasaran, cuy. Terus ada bocoran sedikit juga, katanya Thunderbolts ini akan memainkan peran penting di film Avengers: Doomsday nanti. Hal ini menjadi sinyal kuat bahwa Marvel siap kembali ke puncaknya setelah beberapa fase yang dianggap lesu. Film ini benar-benar hadir sebagai angin segar di MCU, cuy. So, for your information, Thunderbolts bukan cerita tentang superhero. Film ini mengisahkan sekelompok tim antihero dengan kekuatan fisik masing-masing untuk memerangi penjahat. Teman-teman, untuk video yang terakhir kali ini ya, bila masa pula shoot syuting dekat Indonesia. Aduh, terang-terang bandar Kuala Lumpur ya. Allah tak nak kalah ke katanya ya. Beritu komentar ini baru tahu menara One One Eight itu di Indonesia ya. Terus bangun ya kan daripada mimpi kita ini buka mata itu bukan di Indonesia ya. Mungkinlah suatu saat nanti boleh kan uh, gitu. Oke. Okay. Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Ya. Pangasau Channel, okey? Walaupun Malaysia adalah antara negara yang kecil di dalam dunia, namun Malaysia mempunyai banyak lokasi yang cantik, indah dan menarik. They like to get the landmarks. Ini telah menarik banyak pembuat filem terkenal seperti Hollywood, Bollywood, Hollywood ataupun Jollywood memilih Malaysia sebagai lokasi penggambaran mereka. In Malaysia. Malaysian women. Selain itu banyak pelakon Malaysia juga telah membanggakan Malaysia apabila dipilih berlakon di dalam filem antarabangsa seperti Bella Rahim di dalam Train to Busan Peninsula dan banyak lagi. Kalau korang nak tengok siapa pelakon pelakon yang lain tu, korang boleh ke video fakta. 12 pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. Di mana video memegang watak sebagai kerani hotel. Could you try this again, Jadi dalam video kali ini, jom beli popcorn dan tonton. <tune> 10 filem terkenal antarabangsa yang difilemkan di Malaysia tapi ramai tak perasan. Eh eh, sebelum tu jangan lupa subscribe Fak Tahu tau dan jangan lupa tekan loceng. guys. 10 Venom. Antara filem favorite Fak Tahu tahun 2018 semasa pembukaan cerita ini. Roket angkasa yang membawa simbayot, makhluk asing telah terhempas di sebuah hutan. Yang menariknya ialah menurut netizen di media sosial, lokasi penggambaran tersebut difilemkan di hutan simpan di Sibu Sarawak. Terdapat banyak adegan di mana pelakon bertutur menggunakan bahasa tempatan dan bahasa Melayu di awal pembukaan filem itu. Cepat! Namun selepas melakukan sedikit penyelidikan, lokasi penggambaran itu sebenarnya adalah set yang dibuat semula di Atlanta, Georgia. Namun adegan di lapangan terbang Sibu mungkin berlatar belakangkan lokasi yang sebenar. 9 Film ini bukan sahaja menjalankan penggambarannya di Malaysia, namun difilemkan sepenuhnya di sini, iaitu di dua lokasi favorit pada peringkat luar negara, Kuala Lumpur dan Langkawi. Filem ini mengisahkan tentang pembuat filem Arjun Rampal yang menuju ke Malaysia untuk membuat penggambaran filem ketiga dalam triloginya. Itihas ke sabse mahan chhoro ek mana ja dia kemudian bertemu dengan pembuat filem dari London, Jacqueline Fernandez dan cinta mula bekar antara mereka berdua. Bila Fakta tengok muzik lagu untuk filem ni, teringat watak Azroy dalam filem Gila-Gila Remaja. 8. Crazy Rich Asians The Nick you're dating is Nick Young. You guys know them or something? Hells yeah. Kalau nak mention setiap lokasi yang pernah menjadi penggambaran dalam filem ini di Malaysia, mesti sampai sudah tak habis. <laughs> no, no, there's a few fingers. Walaupun filem ini berlatarkan negara Singapura, namun kebanyakan adegannya difilemkan di Malaysia. Antaranya ialah Pulau Rawa di Johor, Karkosa Seri Negara di Kuala Lumpur, dan Penang's Chong Fat Z Mansion di Penang. So what was the best part about being in Malaysia for the show? The food and the people. Namun the menurut Fak Tau, walaupun tanpa penggambaran di Malaysia, filem ini pasti tetap menjadi kebanggaan rakyat Malaysia kerana ia dibintangi oleh pelakon terkenal Henry Golding yang berasal dari Sarawak. Should have told me that you're like the principal in Malaysia. That's ridiculous. Much more Harry. <laughs> Untuk mengetahui dengan lebih lanjut pasal pelakon yang kaca macam ni Korang boleh ke video 12 pelakon Malaysia yang pernah membintangi filem luar negara. Di situ Faktaau ada bercerita dengan lebih terperinci lagi pasal pelakon terkenal ini. I wanna miss the uh... Miss the silence and nature. Jumpa lagi. <laughs> bye bye. Nama beliau Bucu. Battle of the Dam. Welcome to hell. There's no way out of the infection zone. Hmm. <tongan> Filem ini berkisarkan tentang seorang askar upahan, lakonan Dolph Lundgren yang terkenal dengan wataknya sebagai Gunnar Jensen di dalam The Expendables yang diupah untuk menyelamatkan seorang remaja perempuan yang terperangkap di dalam sebuah bandar yang telah dipenuhi oleh zombie. Why you here? The girl. We're looking for you. Apa yang menariknya ialah lokasi penggambaran filem ini adalah sekitar Johor Bahru seperti dataran bandaraya Kota Iskandar di Nusa Jaya dan juga di sekitar pusat bandar Johor Bahru. Okay, What are you? Advanced Utility Robots. It dangerous? Yes. Kebanyakan pelakon lagak geri dan zombie juga diambil di kalangan rakyat Malaysia. Zombies, killer robots. Nice town you got here. Enam. Kabali. Fakta masih teringat lagi apabila rakyat Malaysia tanpa mengira umur dan kaum dilanda demam filem Kabali yang dilakonkan superstar Raja Nikan. Bollywood ya. Semua media sosial dipenuhi dengan post filem ini. <laughs> filem ini turut menyaksikan kemunculan pelakon-pelakon Malaysia iaitu Rosham No, Nurman Hakim dan Zack Taipan. Kebanyakan lokasi penggambaran filem ini berada di Malaysia Cuba jelah korang tengok poster filem ini. Gah mercu tanda bendera berkembar Petronas tersergam indah. Selain mendapat penghargaan tayangan perdana di Malaysia, filem Kabali juga merupakan filem Tamil pertama yang dialih suara kepada bahasa Melayu di Malaysia. Meninjana! Tapi sebenarnya tak pelik pun filem ini mendapat sambutan luar biasa di Malaysia sebab memang rata-rata rakyat Malaysia memang menyukai filem Tamil atau Kollywood dan Bollywood ini. Lebih-lebih lagi bila lipat baju petang-petang sambil tengok cerita Tamil dekat TV3. Tamil pada kali 5. Black Hat Hemsworth yang memegang watak Thor dalam siri Avengers merupakan watak utama dalam filem ini Filem ini menceritakan tentang Nicholas Hathaway yang dilakonkan Chris Hemsworth yang dipenjarakan kerana menggodam kad kredit membantu menjejaki seorang penggodam atau hacker yang meletupkan penjana nuklear di Hong Kong Penggambaran filem ini di Malaysia mengambil selama 5 minggu melibatkan lokasi-lokasi seperti di Kuala Lumpur, Port Klang, Pulau Pangkor oh, dan Perak. Ya? Agak-agak bila geng-geng di -geng Avengers yang lain nak datang Malaysia? Hmm, tapi kat Malaysia ni kita dah ada Tony Stark tau. Silakan, Shazam! Bang, silakan bang. Empat. Mechanic Resurrection. Siapa tak tengok lagi cerita ni? Faktaw berani bagi 5 bintang. Ha. Pelakon di dalam cerita ini memang top A Seperti Jason Statham, Jessica Alba dan Datuk Michelle Yeoh Setiap kematian harus terlihat seperti kecelakaan Kecualiti saya percaya Terdapat banyak elemen Malaysia yang dimasukkan di dalam cerita ini Seperti apabila Jason terpaksa pergi ke penjara di Kedah untuk membunuh orang Namun penjara di Kedah tu bukan kat Kedah pun Sebab penjara tu di tepi laut Tetapi semasa di dalam penjara itu Terdapat warden dan polis bercakap dalam bahasa Malaysia Masuk! masuk Polis ya Masuk ke Berhenti, jangan bergerak. Namun terdapat juga adegan yang diambil di Georgetown, Penang. Tiga. The Viral Factor. Filem aksi arahan pengarah terkenal Hong Kong, Dante Lam ini menampilkan Jay Chow dan Nicholas C sebagai watak utama. Kalau korang nak tahu, The Viral Factor telah menjalani penggambaran di beberapa lokasi terpilih sekitar Kuala Lumpur seperti KL Central, Pavilion, KLCC, Menara Petronas dan Unit Udara Polis. Penggambaran mengambil masa selama 2 bulan dan kos penginapan mereka sahaja berdalam belanja sebanyak 80% daripada adegan dalam filem ini adalah dirakam di Malaysia. Selain itu, semasa dalam proses pembuatan filem ini, penerbit telah meminjam helikopter, kereta polis dan lain-lain dari pihak polis dan tentera Malaysia. Nasib baik Jay Chow tak drift dekat jalan nak naik genting. Mau kena saman dia. Dua. Mission Impossible Rogue Nation. Di dalam filem Mission Impossible Rogue Nation, terdapat adegan di mana watak Luther yang dilakukan oleh Ving Rhames yang menggunakan bendara Kuala Lumpur untuk mata signal untuk menggodam kapal terbang. Di dalam adegan itu, dia mengatakan bahawa dia sudah berada di Malaysia selama dua hari. I didn't need help. I just I needed assistance. It's a different thing. Walaupun adegannya hanya sebentar, tetapi ia cukup membanggakan rakyat Malaysia yang amat menggemari filem aksi Mission Impossible ini. Sebelum kita ke nombor satu jom kita tengok honorable mention. Anna and the King. The women do not stand in the presence of his excellency. After this, our exile. It would beyond be Dangun. Entrapment. Fair game. Indochine. Last caution. Police Story 3 Super Cup. Super Cup. Road to Dawn The Garden of Evening Mist The Sleeping Dictionary Dan berpuluh lagi filem Bollywood dan Hollywood. Satu Dawn Come closer ye yeah. Dawn. Pada tahun 2006, bintang Bollywood terkenal Shahrukh Khan telah menjalani penggambaran filem Don di Malaysia dan ini telah mencetuskan keterujaan rakyat Malaysia kerana tidak menyangka Malaysia dipilih menjadi lokasi penggambaran utama filem itu. Filem arahan Farhan Akhtar itu memulakan penggambaran pada April 2006 dengan 80% berlaku di sekitar Kuala Lumpur dan Langkawi. Selepas filem pertama berjaya meraih kutipan memberangsangkan di seluruh dunia, filem itu kembali dengan sequel Don 2 2011 yang masih mengekalkan Kuala Lumpur dan Langkawi sebagai lokasi utama dengan tambahan negeri Melaka atau penjara yang Melaka. Kesamaan delivery Namun sebenarnya dua filem itu bukanlah filem syaruhan pertama penggambaran beliau di Malaysia. Semasa penggambaran filem One Two Car, Four terdapat babak lagu di dalam filem itu yang dibuat di sekitar KLCC dan Bukit Bintang. Maka tidak hairanlah Syaruhan menerima gelaran Dato pada tahun 2008. Yeah. I think actually more than even in the state I think I want to thank the people of Malaysia. Kalau korang nak tahu Shah Rukh Khan merupakan pelakon lelaki nombor 1 yang terkaya di dunia dengan nilai sebanyak 600 juta American dollar yang meninggalkan Tom Cruise di tempat kedua dengan nilai 570 juta American dollar dan George Clooney di tempat ketiga dengan nilai $500 juta American dollar. Hebat pelanggan Bollywood, satu dunia demam. Ha, korang terkejut kan? Banyak director-director antarabangsa yang memilih Malaysia sebagai lokasi penggambaran kerana tempatnya yang menarik dan penuh dengan seni dan budaya banggakan bila tengok bangunan asisi ke keluar dalam filem antarabangsa <laughs> okeylah itu saja untuk video kali ini jumpa lagi bye